jadi jenazin. Ada lirik lagu tu ah. Dia tak buka lah kat sini. Mana Nora? Nora? Takkan saya nak nyanyi lagu tu. Saya nyanyi dulu ah. Ada tak yang boleh nyanyi dekat saya? Nora boleh ikut? Tak boleh. Boleh. Ah, mak kata boleh. Boleh. Nak duit? Ah, ada orang nak duit. Tepuk sikit. Siapa nama? Ika. Dia boleh mana? Nama Sarah. Tepukkan sikit untuk Ika. Okey. Malam ni saya belanja anda semua. Boleh tak boleh? Tepukkan sikit. Siapa yang nak dapatkan baju cingir? Cingir di sebelah kanan. Alright. Yang nak derma kepada band boleh, dan juga kepada Tafung. Besok siapa nak tengok persembahan saya, Adik Iskandar dan ramai lagi artis, boleh datang di Food Truck Dang Wangi.
jam 6 petang kita ada kacau dodol. Kemudian kita ada buat lelongan dodol untuk anak yatim dan asnaf. Siapa nak derma boleh derma kat sini. Saya akan ke sana sebentar lagi. Okey, kita akan bagi kepada Nurul.